Assalamualaikum cikgu. Kami ada beberapa soalan. Apa tu? Boleh cikgu tahu? Boleh cikgu ceritakan tentang sejarah penubuhan proton? Oh, mestilah boleh. Dari singkatan nama proton, ianya mempunyai maksud iaitu Perusahaan Automobil Nasional Sdn Bhd. Kalau kamu nak tahu, proton juga ditubuhkan pada 7 Mei 1983. Ha, cikgu, saya tahu siapa yang tubuhkan proton ini. Perdana Menteri Malaysia yang keempat, Tun Dr. Mahathir Mohamad. Betul kan cikgu? Ya, betul. Perdana Menteri kita pada waktu itu seorang yang berfikiran jauh dan beliau ingin membawa negara menuju ke arah perindustrian. Cikgu, betul kan? Proton adalah kereta pertama buatan Malaysia. Ya, betul. Idea beliau telah disokong oleh Perbadanan Industri Berat Malaysia Berhad yang memberi singkatan HIKO. Cikgu, benarkah? Proton merupakan lambang kemegahan negara Malaysia. Ya, benar. Proton menggunakan lambang Harimau Malaya pada setiap jenis model kereta mereka. Cikgu, betul ke dulu Proton pernah dimiliki oleh Khazanah Nasional? Betul. Proton dulu pernah dimiliki oleh Khazanah Nasional pada tahun 2012. Dan Proton juga diambil alih oleh DRB HIKO. Cikgu, antara model yang dikeluarkan, Proton Wira yang paling popular dalam kalangan anak muda. Betul ke cikgu? Betul, sebahagian dari penghilang kejuruteraan rencana daripada Mitsubishi Motors dari antara tahun 1985 hingga awal tahun 2000. Cikgu, ada orang kata Proton sekarang mengalami perubahan. Betul ke begitu? Betul, Proton mengalami perubahan daripada struktur dan dalaman untuk mendapatkan peningkatan keuntungan. Oh, begitu. Cikgu kan ada kereta yang bernama Proton. Oh, mestilah. Mana cikgu tunjukkan sekarang cikgu Proton yang cikgu guna? Mana cikgu? Ha, inilah yang kereta Proton yang cikgu gunakan sekarang. Wah, cikgunya. Ini kereta baru cikgu. Cikgu baru je beli pada tahun lepas. Tapi, walaupun cikgu baru beli, banyak dah kenangan yang cikgu cipta dengan kereta cikgu ni. Kau main kat cikgu. Cikgu di mana? Oh, cikgu beli ni dekat GM Automobil Inovatif Sdn Bhd. Tahu kat mana tu? Oh, tahu cikgu. Tak nama cikgu dia? Bukanlah. Bukan. Kereta tu lah. Bukan lima je korang ni. GM Automobil ni dekat Kubang Keriang Kota Baru lah. Kubang Keriang. Senang kau nak buat urusan dengan set dia, cikgu? Oh, mestilah senang. Dulu jual pun sangat profesional. Cikgu servis mana ke tu? Saya servis dekat GM Automobil lah. Bapa tak servis lain? Sebab di sini servisnya baik. Alat gantinya original. Ada soalan apa-apa lagi ke? Kalau nak tanya, tanyalah. Jangan segan. Tak ada dah, cikgu. Oh, kalau macam tu tak apalah. Tapi jangan lupa siapkan kerja sekolah yang cikgu bagi dalam kelas tadi, okey? Kamu pun, eh? Apa?